English Alphabet by the Library Academy. A. Apple. B. Boy. C. Car. D. Dog. E. Ear. F. Flag. G. Great. H. House. I. Insect. J. Joy. K. Kind. L. Light. M. Magic. N. Night. O. Orchestra. P. People. Q. Question. R. Red. S. Sure. T. Truck. U. Unique. V. Video. W. Wow. X. Shucks. Y. Yes. Z. Zebra.